Dia cakap apa? Dia cakap I love you. I love you too. Awak jangan nak tipu saya. Awak curang dengan saya kan? Awak pun tahu apa yang saya nak daripada awak. Sudi. Apa awak cakap apa? Sudi. Sudi? Mak Minah, pengantin lelaki. Tak jadi datang. Tak jadi datang? Lelaki semua sama saja tak guna. Tak tahu, saya cuma borak je tadi dengan dia. Dia memang jahat. Dia kacau saya. Awak report management ni? Aku dapat rasa. Dia tu bukan perempuan yang macam mak sangkakan. Dia tu sebenarnya mak... Errol! Apa yang kamu cakap ni? Orang macam kau tak pernah pegang pada janji. Hari ni janji ni, esok jadi lain. Kau sepanjang-panjang hidup kau menyakitkan hati aku.